Hampusimu Salamulakum. Harini Akunak main game Roblox Ray is so let's go. Katsini Ada bus stop guys. Jom Jalan Jalan Dulu. Wau Katsini Ada Jewel Merkin Law. Jom Masuk Rumah Camping. Besar Naya TV. Ada Bilik Law. Set up Naya. Masuk Kampung Lajisaju. Ada Dodo. Sama ya. Ada Lemang. Tempat Ambil Wadik. Alamat Terpakai Tuding Pulik. Ada Al-Quran Law Dies. Next, Semba Hying Raya Law. Ni Tempat Sarama, guys. Selamat berpuasa kepada semua. Kita Tengok Ada Apa Kat Situ. Wow, Ada Bazaar Ramadan.
Ada Jewel McCann McCann. Jam kita pergi sana balik. Kita took our badger doo. Okay, la guys, senpai, sini video rea, kita jangan lupa subscribe, okay, bye.